Bieber. E vai! Hei, Wak Haji. Hei, Wak. Di surau mana, Wak? Hei, Wak Haji. Kenapa Wak Haji ni macam macam pau pau kaya ni muka dia ni? Eh, dia mulutnya nak minyak manis sikit. Thank you, buddy. Dia cuba pakai sarung tangan fighter. Pakai kat mana? Kat kaki. Diu, diu, diu. Diu, diu, diu. Diu, diu, diu. Diu, diu, diu. Enggak. Dah, bayi-bayi ni kena belajar pergi kerja. Dah. Jadi baby boss. Ah, baby bosh. Boss baby. Pergi kerja. Ah. Jangan tahu nak minta susu merengek je. Yep. Belajar berdikari. Belajar berdikari. Nah. Diu, diu.